Adana baruing ivara ini ya iya baruing ya ya ini bang anghar redi vellavak hodan dala bang ewa gara yanda toni me raje job karanda toni anithaka me paryana nikka gelle u kambalanda thibai ba balle ko nene u wage oke kat yanne ba me boruwata ne bang baru me maha par lagagena inne ai danne neva kola kola karu ka danne bang kolut ganno ai asse mona gote o ai diba ka karina duat dan good morning sir morning samla godinne sir api din suburudu parene sir api me maha parema thama idin inne samla parla bambu ganawade kisima jada kolayak kainnit nae Mumi magula kadang dadain deh bang, minisu dadain deh. Naya sir, mie apa mie? Innoa sir, itu mie minie kau tapi kau mari dadi aku liagan deh, tamai balan deh sir. Kira tamu sila balan, udah minu malu sih bila kerlayan, kita tallah dia, kan? Yang ni bipu mugiu mana yang ni tinggal kau itu bang. Hari sir, apa mukul kaki keran bana sir, mie ada sir, mie half day nih, iri dana sir, tamu payah dia kini lapi enna nih sir. Half day, bila half day nih, bila kau mana dahul mari kat tengah lah, darugol dia kini nanti balaga. Job yang nanti kerana mata tarik blok kain bani na hoga lah. Sir, mu bam muta pis tu bam mu me job yang kena kata kerana me. Apa dia naik? Gaya nu gah? Naya sir me. Naya me wahana natra sir me my hari sir eh naya sir hello sir. Hello eh naya sir. Hello sir. Orang bagul hari kemana ada. Tawar sama apa dia nama orang head doll lor, na tawar mari kemana jadu dia kata polisi nak gini lah, na itu indah pet kepala ni. Hari sir, pet ini sir, thank you sir, hari. Nada ikora, ni api dengen ada mana bang me non dang mana ukko enne bang balahan gini dia me paral lor wahan enne ni, api dia lian dah dadat ni. Ni mandan ni bang munawa kerana di kira me, adenang ekit tuat panel yang ada dengen ni, mudah. Munawa hari kerana ada. Dia ni kan dia udah ada, orang dah hari dia punya. Dia mulu. Dia. Kita panggil. Anggila itu apa? Aku lalu teringat orang hari apa? Anggila itu bawa kan? Jangan mana pak? Ikan apa? Pain tu beri dah. Pain. Mak kari kerja muni. Entah beri yang ada beri korokan ni. Beri bang. Ya aku. Civil pita beri lewat dekat kan ni. Ni mandan ni bang munawa koran ni dia. Sir, bye, Kilena. Hari ni, mood dia. Ikan kau muda bang, tapi dadi aku lihat ni ayo. Si, akal aku cakap sih bosan. Helmet utnai, oke, mangkita ni utar license tipet nai. Okey, ni pernah main depan. Oka, mama, dan nai oka magi hati. Nata, ni, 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 ni,
tiennya pakai ini, license ini suruh tiennya ini, kok helmet tega? Helmet tega, kejelasan, dagingin dia, jangan sih. Helmet tega, kejelasan dagingin dia. Tahu sih, kau itu gih? Dia padi itu udah gih sih. Padi itu gih, kejelasan itu, tahu helmet tega ya? Oh, kejelasan. Kita main, hari an, bayi na biking, dia ada alian deh, mana yang ramai? Liu. Hamadam ya, jangan sih. Hamadam ya, netu nanti tim, bayi tim keran deh, apa pun ada. Hamadam itu nih, jangan. Aji tuh itu dia mau kayak kira di Indonesia. Ada di muka tuh mau apa itu koran nih kan? Mau koran? Iya melian nyepas. Hari ini nih, nanti kan banyak koran nih. Apit nih loko kongen menunggu kami parin nih. Tahu tuh lah ini kaya banget. Ini hari ini kia kami. Oke baik kita lagi. Iya mau kira nyepas sih. Nih dewa kita dan nih. Nih berarti kalau nih namu kat? Aja pahaya macam. Hah? Aja pahaya. Muka tuh apa mukian? Muka tuh? Anye pahaya. Eh ketemu ini muka gebel kok gebel? Gebel macam apa? Batol? Macam apa? Muka tuh mukian nih? Nih bareng. Muka jadi lila dan nih. Kebal pun mereka ramai. Ayahnya kira kata guru kan doben mulu. Namu kia kan beru muka mau tuh bang. Polisi lagi polisi untuk tipe uhi tay mih. Apa balen jadi lila aja. Mu yau muna pau nih bang nih. Kering ini depan ane, mih balon aku tamu sila paralu leno mih. Ahin sih kemih kita lelai merut teh, tamu sila. Tamar saya ker, oh aisy. Tamu, agen apa? Ewi ewi mang. Amma agen apa? Ayi ma agen apa mau kelas? Ayi tamu supaya nanti hati kelihatan, dah ini kumar panen tu. Bodoh ini lo kol lagi. Hello, bosha. Mih walang ini, kau tu mih pandit mih hal paru dini mih mau nawat kelan. Kok dina dina. Gan, pohon kau dah tak agen apa? Muka dina apa? Hello, kau tu tu? Ah, mati hidup. Oi si mahatya. Hello, oi si mahatya. Oh, me handi ini mahatya me. Mu me bilah me. Bilah illah sir, rosak. Bilah, honda term bilah sir. Dah api license insurance silo, buat nello me kila me sir. Randur no lor kai me kai kila me. Kanak-kanak ada paham bagi bang kian, kanak-kanak. Apa ni?
Oi, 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 aí, oi, oi.